Umi tak pandai main game ni. Macam susah je. Salah. Tengok tu, adik pun dah kalah lah tu. Okay, what the done? Okey, buat slow-slow. Itu game apa tu? Alamak, adik baru berapa tahun umur adik? Tani. Oh adik, umur adik berapa tahun? Tani. 12. Umur adik berapa tahun? Tiga lah. 3 tahun main game macam ni. Alamak. Oh my god. Apa mama isi? Ui, Aku berani tak? Ini. macam susah je. Umi macam tak pandai main lah. Atalah. Umi tak pandai lah. Pilih tak. Kalau Umi main mesti kalah. Mana ada kalah? Umi tak pandai main. Dani. Macam mana? Left right. Dani kan Dani. Cepat lah. Main President Zombie. Alamak, kenapa nak main Plants vs Zombie? Lama dah tak main. Alamak, Umi ni dah lama tak main game. Kepala Umi pening. Okey, abang main. Umi tengok. Main dulu. Okey, sekejap Umi main. Abang main dulu, Umi tengok. Kita bertanding. Siapa lagi hebat main Plants versus Zombie? Okey. Ustaz dah update. Dah upgrade. Ada update. Dah update. Sorry. Dah update. So, ada tomato. Hello, Ada benda update kan.